Assalamualaikum. Kita jumpa lagi untuk perbincangan soalan bahagian C pula. Okey, kita terus tengok modul muka surat 33. Okey, untuk soalan modul bahagian C ni, soalan nombor 7 ni adalah tajuk impuls dan daya impuls juga . Okey, so kita tengok soalan nombor 7 tu. Okey, soalan nombor 7. Rajah 7.1 menunjukkan sebiji bola plastisin dijatuhkan ke atas sebuah bongkah logam. Bentuk bola plastisin berubah selepas hentaman. Okey, soalan A. Namakan daya yang terlibat semasa hentaman. Okey, so daya yang terlibat adalah daya impuls. So awak jawablah. 7A, daya impuls. Okey, 7B. Terangkan mengapa bentuk bola plastisin berubah selepas hentaman. Okey, so kita terus tengok gambar dia. So gambar kat sini, dia ada bongkah logam, dia ada bola plastisin. Okey, bola plastisin ni jatuh. So kat sini kita letaklah kain ke apa ke kat sini sebab kalau dalam gambar tu dia tak bagi tahu apa benda kan. So dia tahu dia jatuh kat atas tu lah. Tapi senang cakap dia jatuh di atas bongkah logam. So dia terus jatuh kat atas bongkah logam lah. Okey, so bila dia jatuh kat atas bongkah logam, okey, apa terjadi? Okey, dia kata bola plastisin tu berubah. So dia berubah jadi apa? Dia jadi bentuk yang sama ke? Tak, dia dah jadi bentuk yang berubah. Dia akan kemik sikit lah. Jadi macam ni. Okey? Dia akan daripada sini, dia akan bertukar menjadi sini. Okey, kenapa dia berubah? Okey, so kat sini, untuk soalan ni awak kena tengok jawapan dia. So, jawapan dia ada berapa markah? Jawapan dia 3 markah. So, bila 3 markah tu, apa kena buat? Awak kena bagi penerangan ataupun ciri ataupun sebab kena ada 3. Sekurang-kurangnya, paling kurang 3. Lebih dari 3 tak ada masalah. Okay, mesti ada 3. So, 3 tu. Okay, 3 tu apa? Yang pertama. Okay, yang pertama awak boleh cakap. Okay, sama macam sebelum ni saya kata tak payah buat ayat panjang berjela. Tak payah buat huraian panjang. Awak buat point sahaja. Buat nombor 1, nombor 2, nombor 3. So, lagi senang lah. Okay, so nombor 1. Kenapa bola ni berubah bentuk? Sebab bongkah logam ni keras. So, bongkah logam mempunyai permukaan yang keras. Okey, permukaan yang keras. Okey, tu yang pertama. Yang kedua. Okey, yang kedua. So, yang kedua. Apa terjadi bila keras? So, bila keras, apa jadi dekat masa tindak balas? So, masa tindak balas kurang. Okay, kurangkan masa tindak balas. Maknanya kat sini, bola plastisin ni cepat je kena dekat bola logam. Bongkah logam. Okay, masa tindak balas berkurang. Okay, apa terjadi? Okay, apa jadi? Daya impuls bertambah. Okay, ataupun meningkatkan daya impuls. Okey, sebenarnya untuk exam kita nasihatkan pelajar jangan guna simbol. Guna ayat penuh. Okey, kurangkan masa tindak balas. Okey, ataupun daya impuls makin bertambah. Okey, itu untuk soalan 6B. 6C. Okey, 6C. So, 6C ni berikan satu cadangan untuk menghalang bentuk bola plastisin daripada berubah apabila dijatuhkan pada ketinggian yang sama. So, apa cara dia? Okay, apa cara dia? Dengan meletakkan permukaan yang lembut. Contohnya span. Okey, contohnya span lah. Okey, ini saja cara menjawab. Awak tak perlu salin balik soalan, tak perlu. Macam ni je. Yang ni tak perlulah kalau nak lukis gambar boleh, tak nak lukis gambar pun tak ada masalah. Okey. So itu untuk soalan B dan C. Okey, kita terus tengok soalan D. Okey, kita terus tengok soalan D. So, soalan D ni apa yang perlu awak buat? Okey, sama macam soalan bahagian B tadi, apa yang awak kena buat iaitu melukis jadual. Okey, melukis jadual. So,
tu lukislah jadual. Okey. Dekat sini apa yang awak kena letak? Okey. Dekat sini awak kena letak ciri dan awak kena letak sini sebab. Okey. So ciri dia, dia kata ada 4 spesifikasi. Spesifikasi tu maksud ciri lah. So ada 4 ciri yang dia bagi tahu. So ciri yang pertama. Okey, kita terus tengok gambar eh. Gambar, tengok muka surat 34 tu. Okey. Cerucuk P Q R S. So ada 4 cerucuk. So awak kena tengok kat gambar tu betul-betul apa yang berbeza dekat gambar tu. Okey? So kalau kita tengok, sebab dalam soalan ni dia tak macam soalan yang tadi tu. Okey? Awak kena tengok betul-betul apa yang perbezaan dia. So kita nampak yang pertama adalah jisim. So jisim yang pertama adalah yang awak nampak kat situ eh. Sebelum kita jawab kat sini, kita jawab kat sini dulu. So yang pernah, yang pertama awak nampak jisim. Okey, apa lagi yang awak nampak ciri kat dalam soalan tu? Okey. Ciri yang kedua awak nampak dekat sebelah kanan tu kan, dia memang dah bagi ruangan tu kan. Okey, kat sebelah kanan tu dia memang dah bagi ruangan, dia kata bahan cerucuk. So, selain jisim, bahan cerucuk. So, bahan cerucuk tu dia buat daripada apa? Ada konkrit, ada keluli, ada keluli, ada konkrit. So, ada dua je lah. Okey, yang ketiga, dasar cerucuk. So, dasar cerucuk. Okey, tu yang ketiga. Dan yang keempat, okey, yang keempat ada satu lagi. Cikgu mana nak dapat? Dalam soalan ada tiga je. Okey, tak ada kat dalam penerangan tu. Awak tengok kat gambar. Tengok kat gambar. Gambar ada perbezaan tak? Okey, ada. Kalau awak betul-betul tengok, ada perbezaan. Iaitu tinggi. Ketinggian. Ketinggian. Ketinggian pelantar cerucuk tu. Okey? Okey, so ada 4. Memang bahagian C ni memang ada 4 dia ciri. Lagi 2, lagi maksudnya kat sini bila 2, sorry, bila ada 4, maknanya 2, 4, 6, 8. So ada 8 markah. Sedangkan kat sini total mark dia adalah 10 markah. So 2 markah lagi kat mana? 2 markah lagi adalah bila kita pilih cerucuk mana yang paling sesuai. So itu 2 markah lagi. Okay? So kita bincang satu-satu. So jisim, kita ambil jisim yang mana? Okay, kita ambil jisim. Sekarang ni kita nak buat. Okay, dia kata dia nak pilih sistem cerucuk yang mana. Okay, so sistem cerucuk yang mana? Kalau boleh kita nak pilih pelantar cerucuk tu yang mana satu. So jisim pelantar cerucuk. Jisim pelantar cerucuk yang mana satu awak nak? Yang tinggi. So ada kat sini cara nak menjawab dia sama ada tulis tinggi ataupun rendah. Kecil ataupun besar. Okay. So jisim dia mesti tinggi. Okay. Jisim dia mesti tinggi. Kenapa nak kena tinggi? Okay. Jisim dia kena tinggi. Sebab. Okay. Kalau tinggi, daya yang terhasil, daya impuls besar. Okay. Kenapa? Sebab kita dah tahu hubungan daya dengan jisim. Mana jisim lagi besar, daya akan lagi besar. Okey, nombor 2. Okey, so nombor 2. So nombor 2 kat sini eh. Nombor 2. Okey, jap, center salah ni eh. Okey. So ini dia punya penerangan adalah tinggi. Okey. Jap eh, saya padam balik. Jisim pelantar cerucuk, jisim pelantar cerucuk tinggi. Okey. Nombor 2. So nombor 2. Nombor 2. Okey. So nombor 2 tadi kita kata bahan cerucuk. So bahan cerucuk diperbuat daripada apa? Okey, bahan cerucuk diperbuat daripada, so awak nak pilih keluli ataupun awak nak pilih konkrit. Bahan cerucuk dari awak akan pilih apa? Jawapan dia adalah keluli. Okey, daripada keluli. So kita memang pilih keluli. Okey, bahan cerucuk tu kita kena pilih keluli. Tak boleh pilih konkrit. Konkrit tak sekuat keluli. Okey? So kenapa nak pilih keluli? Ha, tadi saya baru bagi tahu jawapan dia. Kenapa kita pilih keluli? Okey? Sebab keluli adalah
Logam yang kuat. Logam yang kuat. Masih padam ni eh. Kalau tak nanti awak tak faham apa maksud saya. Okey, logam yang kuat. Kerana campuran logam. Keluli ni adalah campuran logam eh. Bukannya satu logam je. Dia diperbuat daripada dua logam. Dua atau tiga. Maknanya dia lebih daripada satu logam lah. Itu tahasanya keluli. Okay. So, itu nombor dua. Okay. Nombor tiga. So, nombor tiga. Nombor tiga. Tadi kita kata daya. Okay. Ataupun kita kata dasar cerucuk. So, dasar cerucuk tu. Dasar cerucuk kita nak diperbuat daripada, dasar cerucuk tu kita nak bentuk apa? Nak bentuk bulat, nak bentuk tajam. Okey, ada dua je. Dasar cerucuk tu kita nak bentuk apa? Okey, mestilah nak bentuk tajam. Kenapa nak bentuk tajam? Okey, kenapa nak bentuk tajam? Kenapa nak bentuk tajam? Okey, tajam sebab, okey, tekanan tinggi akan terhasil. Tekanan tinggi terhasil. So, bila tekanan tinggi maknanya, contohlah kalau tak faham eh. Pisau tumpul dengan pisau tajam. Okay, mana satu yang bagi tekanan, contohlah awak nak, awak bagi daya yang sama. Bagi daya yang sama, okay. Dua-dua bagi daya yang sama, tapi mana satu lagi cepat nak potong. Sama ada pisau tajam, pisau tumpul. Jawapan dia mestilah pisau tajam. Walaupun daya sama tapi disebabkan tajam dia punya, dia punya pisau tu permukaan kena dekat papan ataupun benda yang kita nak potong tu kena kat dia, kawasan dia tajam. So, apa terhasil? Akan mempercepatkan tindak balas. Maksudnya kat sini tekanan tinggi terhasil, maka cerucuk akan masuk ke dalam, maka cerucuk masuk ke dalam tanah dengan dengan mudah. Okay. Ini panjang sikit lah. Okay. So, itu untuk tiga. Yang keempat. Okay. Yang keempat. Apa lagi yang keempat? So, yang keempat. Kita boleh tengok lagi. Apa lagi yang keempat? Okay. Yang keempat adalah ketinggian pelantar. Ketinggian pelantar cerucuk tu. Pelantar cerucuk. So, awak nak tinggi, nak rendah. Maknanya kat sini jawapan dia 15, 20. Tak boleh jawab panjang tu eh. Maknanya tak boleh jawab ketinggian pelantar cerucuk ialah 15. Tak boleh. Awak kena jawab tinggi atau rendah. So, awak akan jawab ketinggian pelantar cerucuk adalah besar. Okay. Okay, dia kena ambil yang besar lah. Tak boleh lah ambil 15 cm. Okay, kena ambil yang besar. Kenapa kena ambil yang besar? Okay. Kalau kita daya tu lagi tinggi, maknanya pelantar cucuk tu lagi tinggi, maknanya apa akan jadi? Daya yang terhasil akan jadi lagi besar. Okay, maknanya dia jatuh lagi tinggi kan? So, lagi besar lah. So, daya dia adalah lebih tinggi. Daya lebih besar terhasil. Okay. So, dekat situ. Okay. Dah habis sampai situ. Sampai sini. Buat pengetahuan awak. Markah baru. Satu. Dua. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh, lapan. Tak cukup. Sedangkan keseluruhannya adalah 10 markah. So, 2 markah lagi dapat dari mana? So, 2 markah lagi. Apa yang awak kena buat ialah awak kena pilih ciri yang awak ataupun pilih keluli ataupun set keluli yang awak akan pilih. PQR ataupun S. Okay, PQR ataupun S. So, awak akan pilih iaitu Q. Okay, awak akan pilih Q. Q. Okay, awak kena pilih lah. Q. Ni kena pilih tau. Kena pilih. Last kali kena pilih. Q. Kerana. Okay. Apa kena buat?
Salin balik semua ciri-ciri ni. Salin balik. Salin semula. Kerana jisim pelantar cerucuk tinggi. Bahan keluli. Bahan keluli. Dasar cerucuk tajam. Dasar cerucuk tajam. Dan mempunyai ketinggian yang besar. Mempunyai ketinggian yang besar. Okey, so bila dah lengkap macam ini, okey, so sini markah ke-9, sini markah 1, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7 maknanya awak salin 1, 3, 5, 7. Okey, so ini adalah jawapan bagi soalan D. Okey, bahagian C. So, saya harap awak boleh faham. Okey, kita akan jumpa lagi kemudian.